Selamat pagi. Apa khabar semua? Jadi hari ini ialah hari Jumaat, hari terakhir untuk kita belajar secara tidak bersemuka bagi minggu yang kedua. Okey, bagi minggu yang kedua, maksudnya dah 2 minggu dah kita belajar. Cikgu harap pembelajaran yang cikgu bagi pada awak 2 minggu ni awak sentiasa ulang kaji di rumah. Okey. Seperti yang cikgu cakap, hari ini ialah hari Jumaat, 29 hari bulan 1 2021. Okey, hari ini kita akan ulang kaji semula apa yang kita dah belajar, huruf yang kita dah belajar daripada minggu lepas dan juga minggu ni. Okey, cikgu akan tunjuk huruf yang kita dah belajar. Okey, sebut A. Sekali lagi A. Sekali lagi A. Okey, ingat bulat tarik huruf apa? A. Sekali lagi A. Huruf kedua yang kita belajar pada minggu ni, huruf E. Pandai. Huruf E. Okey, huruf E. Tarik pusing. Dia ada gigi kat tengah, gigi E. Tarik pusing. Jadi huruf apa? E. Huruf apa? E. Sekali lagi. Huruf A. Huruf E. Huruf A. Huruf E. Okey. Boleh nampak? Yang atas ialah A. Yang bawah ialah E. A. E. A. E. Okey, sekarang cikgu tunjuk, awak sebut. Pandai. Saya lagi. Pandai. Okey, jadi kita dah sebut. Okey, kita pun dah buat ni dah 2 minggu dah kita buat. Cikgu akan tunjuk saya lagi cara untuk awak tulis kedua-dua huruf ni. A, E. Okey. Okey, sekarang cikgu akan tunjuk seperti yang cikgu cakap tadi. Cikgu akan tunjukkan kepada awak cara untuk tulis huruf A dulu. Huruf A. Okey, kita mula. Huruf A. Bulat tarik. Sekali lagi. Bulat tarik. Okey. Awak pegang pensel awak, pensel warna awak. Awak pegang. Bulat tarik. Huruf apa? A. Huruf apa? A. Sekali lagi. Bulat tarik. Huruf A. Huruf A. Sekali lagi. Bulat tarik. Huruf A. Sekali lagi. Bulat tarik. Huruf A. Sekali lagi. Bulat tarik. Huruf A. Huruf A. Huruf A. Faham? Huruf A. Huruf apa? Huruf apa? Pandai. Huruf apa? A. Okey, ini yang minggu lepas kita dah belajar. Minggu ni cikgu ulang last untuk awak. Okey, sekarang kita pergi ke huruf yang seterusnya. Baiklah. Selepas huruf A, huruf kedua minggu ni yang kita belajar ialah huruf apa ni? E. Huruf apa? E. Ingat huruf apa? E. Baiklah. Sekarang kita akan tulis huruf E. Huruf E. Macam mana saya ajar buat huruf E? Tarik pusing. Sekali lagi huruf E. Tarik pusing. Sekali lagi huruf E. Tarik pusing. Okey, awak pegang pensel warna awak ke, pensel warna ke. Tarik pusing. Huruf apa? E. Huruf apa? E. Ingat, dia ada gigi, ada gigi. Tarik dulu, buat dulu gigi dia. Lepas tu baru kita pusing. Okey, mesti tarik dulu gigi dia, baru kita pusing. Huruf E. Huruf E. Huruf E. Yang atas huruf
berlatih menulis di rumah juga ah. Tarik pusing. Tarik pusing. I. Bulat tarik E. Bulat tarik E. Huruf E, huruf I. Huruf E, huruf I. Oke, lepas ini kita akan baca bersama-sama satu lembaran huruf E dan juga huruf I. Oke anak-anak, seperti yang cikgu cakap tadi, tadi kita dah ulang kaji cara untuk tulis huruf A dan juga huruf I. Sekarang kita akan baca bersama-sama. Okey, jom kita baca. Okey, mula ikut selepas cikgu dulu ah. A I A I A A I I pandai. I A A I I A A A A I I I A I A I. Sekali lagi. A A I I I A A I I A A A A I I I A I A I. Okey, sekali lagi cikgu tunjuk awak yang akan baca. Cikgu harap lepas kita dah baca ni, jadi awak boleh kukuhkan lagi dari ingatan awak tentang huruf A dan juga huruf I. Ingat, ini adalah huruf A. Ini adalah huruf A. Ini adalah huruf I. A I A I. Okey, huruf A bulat tarik. Huruf I kita tarik dulu baru kita buat pusing. Okey, cikgu harap apa yang cikgu ajar awak selama 2 minggu ni tentang huruf A dan juga huruf I, awak boleh faham, awak boleh tulis dengan baiklah. Cikgu tak harapkan awak tulis dengan cantik lagi. Sekurang-kurangnya awak boleh tulis huruf A dan juga huruf I secara conteng ataupun secara rambang macam tu. Minggu depan kita akan mula dengan huruf yang lain pula. Okey, jadi sampai di sini sahaja. Selamat maju jaya.